¿Hola? ¿Hola? Ay. Ay. No fue. ¿Ahora main tak? Nak main ke? Saya beban. Saya pun sama, saya nak belajar dengan awak. Awak tahu nak ajar saya sikit-sikit, boleh ke? No fue. Satu game boleh? Suara macam walkie. Iya ke? Inilah. Suara saya sama macam walkie ke? Nampak. Jom, main. Jom. Boleh je. Awak orang mana? Orang mana? Orang mana? Orang belakang. Tak apa. Awak dah mana? Sini awak, sini awak. Jom ke depan. Terhiling je awak. You, air hiling tau. Okay je. Baiklah you. Dekat atas. Jom. Go, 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 go. Ada di sana, ada di sana. Eh, ada orang belakang lah, you. Hello? Ada? Hello? Buat full. Buat full. Buat full. Dah buat dah. Ya ke? Okey, okey. Okey, dah, dah. Iron Lady. Iron Pro. Okey, okey, okey. Kali ni kita chicken sama-sama. You tak jawab lagi. You orang mana? Saya Terengganu. Terengganu. Oh. Pasir Gudang? Pasir Gudang. Aduh, sakit lah. You tumbuk air. Ambil weapon you ikut belakang air. Ada orang tahu. Ada orang. Ada orang kat luar. Ada orang kat depan you. Kat dalam ni you. Ha? Dia cakap saya jaga you. Dia risau. You ada facet tak? Ada bandage ke? Haa, ada facet. Nah, ambil ni satu. Tak cakap terima kasih pun? Eh, thank you. Sama-sama. Ada orang lebih ke kita lah. Dia kena tu kat bawah. Kat depan you. Ya. Yeah. Ada? Ada. Masuk dalam. Assalamualaikum. Jom. You, ada pusat tak? Sini, sini, sini. Ambil ni. Tak ada. Ada satu. Mekila ada? Tak ada. Ada oh, sayang, kasih. Ada. Masuk gudang dua tau. Okay.
Sebab berdua lebih baik. Jom. Ada orang kat depan ni. Kat sini. Enemies ahead. Aiko. Ada. Oh, tak ada dah. Dia dah ke depan, jom. Tak. Ada orang. Baiklah you. Kerak. Jangan ke situ. Jangan ke situ. Sini, come. Masuk dalam. Yo, tak nak masuk bilik ke? Apa? Okay. Masuk bilik. Okay. Okay. Yo, ada orang tau dekat landing. Ni, buat ni. Enemies ahead. Yo. Mana? Ni, belakang ni. Aduh, saya tertembak dah, you. Aduh. Apa, Sorry. Aduh, tengah pick lah. Tu. Oh, sakit. Ada nyawa lah. Oh, you tak ada besi ke? Ada. Aduh. Nah. I bagi you satu. Salah bagi. Nah. Sorry. You nak panggil dia tak? Tak ada. Tak apa. Tak ada. Jom. Boleh kat depan tu tau. You bilang 1, 2, 3. 1, 2, 3. Eh, ada orang balik bom. Oi. Oh, smoke. Haa lah, smoke lah. Hati-hati, ada orang kat depan. Haa. Dua orang. Ada bom? Ada bom ke? Tak. Dia di depan tu. Hati-hati. Aduh, tak apa. Jom. Okay. Eh, lah main idola, cuk. Eh, saya bukan idola lah. Lemah semangat, okey. Saya lagi semangat semangat. Kalau beban sana. Tak apa, I carry you. kat mana? You kat mana? Oh, you kat luar ke? Ah, Vietnam! Kenapa you dalam tu? Tak apa, I turun pada dendam. Okay. Eh, member pun tu mati? Kenapa? Tak boleh, okey. Lemah semangat, okey. Saya bukan okey lah. Nama saya... Mantap lah, okey. Dia mati lah. Aduh. Kenapa awak boleh mati? Awak tak jaga saya. Awak kenapa tak tahu di tengah tadi? Kalau awak di tengah, saya jaga awak tau. Tak apa. Mesti saya tolong. Astaghfirullahaladzim.